kata lain matahari naik. Dan waktu tu Rasulullah kembali ke kamar Juwairiyah dan dia tengok Juwairiyah masih lagi, contoh kalau kita sebut bahasa kampung, duduk atas tikar sejadah lagi, masih duduk beribadat lagi. Jadi Rasulullah tanya, sejak bila lagi kamu macam ni? Aku macam ni sejak kamu keluar tadi tu sampai kamu balik pun aku masih duduk di sini berzikir kepada Allah. Jadi Rasulullah kata, sejak aku keluar aku telah membacakan 4 kalimah, yang mana 4 kalimah ni aku baca 3 kali. 4 kalimah ni aku baca 3 kali, dan 3 kali aku baca 4 kalimah ni, dia punya timbangan pahala itu jauh lebih besar daripada kamu duduk awal pagi sampailah aku balik ni. Seolah-olah lah Juwairiyah sebut macam tu nak kata dia lagi banyak daripada Nabi. Dia tu daripada Nabi keluar sampai ni tak berhenti lagi. Tapi Nabi sebut 4 kalimah ni. Dalam sejarah ni lah disebut tasbih Juwairiyah. Tasbih Juwairiyah yang Nabi ajak pada dia. Jadi kamu baca ni 3 kali. Subhanallahi wa bihamdih, Subhanallahi wa bihamdihi, adada khalqihi, wa ridha nafsihi, wa zinata arshihi, wa midada kalimatih. Baca 3 kali. Jadi timbangan dan amalan pahala dia lagi berat daripada zikir-zikir dan wirid yang lain. Haji Dan tulis ke tu? Dan Subhanallahi wa bihamdihi, adada khalqihi, wa ridha nafsihi, wa zinata arshihi, wa midada kalimatih. Ada setengah ulama-ulama dia tambah celah tu. Subhanallahi wa bihamdihi, adada khalqihi, wa ridha nafsihi, wa zinata arshihi, wa dawama mulkihi. Dia tambah wa dawama mulkihi, wa midada kalimatih. Apapun itulah tasbih yang dikenali sebagai tasbih Juwairiyah yang pernah diajarkan oleh Rasulullah ketika hayat dia. Dan Juwairiyah ni dia wafat, meninggal ketika usia dia 60 tahun. Dia meninggal pun ketika selepas zaman Sayyidina Ali, iaitu meninggal zaman pemerintahan Sayyidina Muawiyah bin Abi Sufyan. Ketika zaman Muawiyah bin Abi Sufyan, ketika Ummul Mukminin ini berusia 60 tahun, dan disolatkan jenazahnya oleh sahabat-sahabat Rasulullah yang masih ada pada ketika itu. Moga-moga Allah meredai kehidupannya bukan setakat sebagai seorang manusia yang bergelar Muslim, bahkan moga-moga Allah meredai beliau sebagai seorang suri ataupun pasangan hidup di samping junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, habis kisah Juwairiyah. Cuma kita nak sebut sikit tentang jerebu lah. Jerebu tak? Bila sebut jerebu ni, ada yang kaitkan dengan ad-dukhan, ada orang nak kaitkan jerebu ni wak mari nas-nas Al-Quran, wak mari nas-nas hadis. Baik, saya sendiri pun lebih senang saya kata tak tahu adakah ad-dukhan yang digambarkan dalam Al-Quran merujuk kepada jerebu yang berlaku sekarang ataupun suatu peristiwa yang akan berlaku di depan kita. Maksudnya benda tu tak berlaku lagi, wallahu alam. Tapi apapun, jerebu ini selalu dilihat daripada 2 perspektif.